Kakak mana kakak? Kakak tak ambil gambar ke kakak? Adik kau jangan kena. Ni betul yang. No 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 no. Cakap. Don't touch. Pok dia, pok. Pok dia. Pok dia. Bunyi ayam, bunyi ayam buat. Bunyi ayam. Bunyi ayam. Bunyi ayam macam mana? Bunyi ayam. Tadi cuma dia bunyi ayam. Tadi bye. Dia bulu dia je yang tebal. Tu tai ke apa bulu dia? Bunyi ayam. Bunyi ayam cepat, bunyi ayam. Cepat, cepat. Bunyi ayam. Terlipat dengan kaki seluar dia.